Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saya tertarik dengan satu hantaran oleh Datu Dr. Ismail Saleh di Facebook beliau dengan menulis tajuk caption penunggang isu masa jadi kerajaan depa cadang URA. Bila jadi pembangkang, depa pula bantah URA. Ini semua berkait dengan RUU untuk URA, itu pembangunan semula bandar. Apa sebenarnya rahasia di sebalik RUU ini? Akhirnya satu tulisan menarik perhatian saya yang ditulis oleh Alif Jamil. Beliau mengungsikan apa sebenarnya yang berlaku dalam RUU pekerja gig dan RUU untuk URA tersebut. Ramai mungkin tak tahu langsung tentang RUU ini. Jadi itu sebabnya petang ini saya juga terpanggil untuk membacakan tulisan Alif Jamil ini kepada Anda semua. Beliau kata dia rasa terpanggil untuk jelaskan supaya anak-anak muda tidak terpengaruh dan tidak tertipu dengan orang-orang yang cuba meneguk di air keruh atau mengambil kesempatan tentang perkara ini. Pertama, rang undang-undang pekerja gig. RUU ini secara khusus memberi pengiktirafan undang-undang kepada pekerja gig yang menjadi salah satu sektor yang majoritinya diisi oleh anak muda. Pasal-pasal yang sebenarnya yang disenaraikan dalam RUU ini memberi perlindungan asas yang selama ini dinafikan. Antaranya, yang pertama, hak kontrak bertulis pasal 89. Pasal ini memastikan pekerja tidak lagi dipermainkan syarikat dengan syarat yang berat sebelah. Wow, rupa-rupanya RUU gig ini adalah RUU yang sangat bagus. Tapi bayangkanlah ada sebilangan orang yang dipengaruhi, ditabur racun pemikirannya, sehingga mereka percaya kononnya RUU ini tidak bagus. Rupa-rupanya pasal-pasal dalam RUU pekerja gig ini adalah sangat baik. Jadi sebelum itu sila tinggalkan komen Anda dengan tanda pagar kami benci penipu. Tapi sebelum itu izinkan saya berfungsikan kepada Anda dahulu. Ini terapi imun Transfecto for Life, terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, apabila imun badan kita jadi lemah, apabila imun badan kita jadi bodoh, apabila imun badan kita tidak bertindak lagi dengan kuat, kita kena penyakit dan sukar sembuh daripada pelbagai jenis penyakit. Jadi, dengan adanya terapi imun yang bertindak hebat ini, mengajar dan mendidik imun badan kita jadi bijaksana serta menjadi seimbang, imun badan kita akan dapat mengenal mana satu lawan, mana satu kawan dalam tubuh badan kita. Apabila imun badan kita diajar untuk jadi kuat dan menjadi bijaksana, ia akan dapat menghapuskan semua akar penyakit yang ada dalam tubuh badan kita. Itulah imun badan yang hebat. Dapatkan produk yang hebat ini melalui nomor telepon yang saya yang tertera. Produk ini lulus KKM, diperakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia, lulus KKM halal, dan merupakan penemuan paling bersejarah dalam dunia kedokteran abad ini. Saudara, mungkin ini ialah jawaban kepada doa Anda selama ini. Saudara-saudara sekalian, dalam pasal 9 dan 12 RUU gig ini pula, menulis tentang larangan diskriminasi dan pemecatan sewenang-wenangnya oleh majikan. Dalam pasal 11 hingga 13 pula, bercakap tentang hak caruman sosial, perlindungan kesehatan dan potongan gaji yang teratur. Jadi secara keseluruhannya, RUU pekerja gig ini adalah untuk melindung dan menjaga jutaan anak muda bekerja dalam industri gig yang hidup tanpa jaminan. Bila sakit, eksiden, tak ada safety yang boleh menjamin mereka, kata beliau. Dengan adanya RUU ini, ia buat pertama kalinya meletakkan rider seperti Foodpanda, Grab, Lalamove dan freelancer digital di bawah perlindungan undang-undang dengan hak yang jelas. Kontrak kerja diwajibkan bertulis supaya majikan tak boleh tipu syarat sesuka hati. Larangan diskriminasi dan penindasan. Hak caruman sosial dan perlindungan kesehatan juga berlaku jika berlaku kemalangan.
hak cuti dan pendapatan terjamin serta potongan gaji yang telus dan teratur. Apa yang berlaku selama ini ialah pekerja gig terbiar tanpa jaminan. RUU ini menjadi payung undang-undang yang sah untuk melindungi generasi muda dari terus diperah tanpa perlindungan. Jadi sekarang yang keduanya adalah RUU Urban Renewal Authority atau URA. Fokus utama RUU ini ialah struktur pentadbiran bagi pembangunan semula bandar melalui jawatan kuasa eksekutif Persekutuan dan Negeri. Pasal 5 hingga 15. Apa maksudnya? Kawasan bandar lama, projek terbengkalai dan penempatan usang akan diurus secara sistematik. Kedua, pembaharuan bandar akan membuka ruang kepada pekerjaan baru dalam sektor pembinaan moden, teknologi hijau dan perkhidmatan awam. Ketiga, anak muda di bandar bakal menikmati persekitaran yang lebih selesa, selamat dan teratur. Ini realiti pentadbiran moden yang diamalkan di negara maju untuk memastikan bandar tidak terbengkalai dan rakyat khususnya generasi muda mendapat ruang hidup yang lebih berkualiti. Siapa sebenarnya untung? Pertama, rakyat terutama anak muda yang hidup di bandar dan komuniti setinggan dapat rumah dan penempatan di bandar yang jauh lebih baik. Kedua, pekerja sektor pembinaan moden dan teknologi hijau akan dapat peluang pekerjaan yang baru. Dan ketiga, pelabur dan ekonomi tempatan dengan projek terbengkalai dihidupkan semula. Keempat pula ialah saudara-saudara sekalian, kerajaan negeri dan PBT dengan kuasa jelas urus pembangunan semula. Siapa pula yang rugi? Yang rugi adalah pemaju rakus dan spekulator tanah yang selama ini biar projek terbengkalai demi untung cepat. Dan yang akan hancur nanti adalah pembangkang, khususnya mereka-mereka yang kononnya menjadi hero kerana apabila hidup rakyat khususnya anak muda lebih baik di bawah kerajaan madani, PN akan kekal sebagai pembangkang sehinggalah sampai bila-bila. Ini semua timbul apabila Wan Faisal di dalam kirimannya di Facebook menulis tentang RUU ini. Wan Faisal kata, rang undang-undang RUU yang ditaja oleh dua menteri DAP ini akan menghancurkan masa depan anak muda kita, kata Wan Faisal. Perikatan Nasional akan tentang habis-habisan. Bak kata Ketua YB Kota Baru, kita berjuang kalau sampai kena gantung 6 bulan pun gantunglah, katanya. Wow. Tapi akhirnya apa yang jadi? Kamu carilah sendiri. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye.